Dia kata, aku takut nak mati pasal tak tahu nak jadi apa. Eh. Tapi kalau tahu, katalah boleh keluar satu satu buku rekod. Unboxing. Lain ni tengah viral unboxing. Eh. Dan tak tahu akhirat esok nak unboxing ke tu. Unboxing kita amalan tu. Lalu kira, tuan-tuan tahu di TikTok sekarang ada unboxing by husband. Repek dunia lah ni. Lah. Nikah. Lepas tu dia buka tudung bini satu-satu-satu. Tunjuk kat orang. Gila. Memang benda gila lah dunia. Repek. Di akhirat kita akan unboxing kitab amalan kita. Ha, baru kita tahu masa tu. No. Kat mana tadi? Ha, kita tak tahu tuan-tuan. Saya berkadang jadi... Ya, kita manusia tuan-tuan. Kadang-kadang kita penat dengan dunia. Makabung kita. Ya Allah, kalau aku tahu tempat aku di mana nanti. Kalau tahu yang elok. Ambil ya. Kadang-kadang berasa nak kata tu tak kata lah kan. Dia tak tahu. Ada wadik kita yang dah mati. Selesai dah tuan-tuan. Dia mati malam ni. Esok dia pun kan kena soal apa dah. Kalau dia selamat dah maksudnya. Esok ni tak ada dah. Taklif. Tak ada lah nak bangkit subuh ke, nak kata kat orang ke, nak orang nak kata kat kita ke, aib kita orang nak buka ke, tak ada. Kan? Yeah. Selesai dah, rehat. Rehat dah di kubur, rehat dah di akhirat. Kita nak yang tu, kan? Yeah. Tapi kita tak tahu tuan-tuan, takut.